Kalau korang nak buat sijil yang nampak profesional, korang boleh guna Canva je. Memang sangat mudah. Hari ni saya akan share step by step macam mana cara korang nak buat sijil menggunakan Canva. And please stay till the end of this video sebab saya akan share 3 tips penting yang korang boleh guna bila korang design sijil dekat Canva ni. Which is termasuk macam mana cara korang nak design sijil dengan cepat bila ada terlalu banyak sijil, and macam mana cara korang nak simpan sijil ni dalam format yang betul. Jom kita mula. So first kita pergi dulu dekat Canva account kita, and then kita klik create. Lepas tu dekat sini kita type certificate. Dekat sini korang boleh pilih lah korang nak sijil korang tu dalam bentuk landscape ataupun portrait. So saya akan pilih portrait. Dekat sini korang akan nampak dekat bahagian design templates ni, dia akan keluar pelbagai jenis sijil lah yang korang boleh guna. Okey, katakan sekarang kita nak buat sijil penyertaan. Jadi dekat bahagian search certificate ni korang boleh type je certificate of participation. Okey, nampak dekat bawah ni, boleh klik je certificate of participation. Jadi dia akan keluar lah senarai-senarai sijil penyertaan yang korang boleh pilih design mana yang korang nak. And kalau korang perasan dekat bawah ni, korang boleh pilih juga jenis-jenis sijil yang lain, macam contoh achievement certificate, award certificate, certificate of appreciation, macam-macam lah. Jadi korang boleh pilih je yang mana korang tengah nak buat sekarang. Jadi kita continue dengan certificate of participation. Jadi saya pilih je yang ni. Okay, bila korang dah letak design ni, korang boleh mulalah design sijil korang tu. Detail-detail dekat dalam sijil ni korang boleh adjust lah mengikut program korang tu. Jadi cara nak edit dia, korang klik je and then masukkan detail korang. Okay, katakan saya nak tukar sijil ni dalam bahasa Melayu kan. So saya double klik je and then tukar lah. Saya buat dekat sini sijil penyertaan. Kalau korang tengok sampai dekat bawah ni, korang boleh panjangkan je lah. Okay, and then kecilkan sikit. Lepas tu kita bagi dia center. Okay, kalau korang nampak ada line tu kan, line warna ungu yang keluar tu, yang tu menunjukkan bahagian tengah untuk sijil ni. Jadi kita boleh adjust lah teks kita tu untuk make sure dia dalam keadaan yang center lah. Okay, kalau dia dah keluar line garis ungu tu, dah center dah okay dah. Jadi korang boleh continue edit info-info yang lain. Yang ni semua korang boleh tukar dalam bahasa Melayu. Nama pelajar. Dekat sini korang boleh tukar seminar apa yang pelajar tu hadir, and dekat sini korang boleh tukar nama pengarah, nama pengurus. Just double klik je dan masukkan detail yang berkaitan. Okey, teks ni pula korang boleh tukar font. Korang boleh pilih font apa yang korang nak. Contoh biasa kalau sijil sesuai guna font Playfair Display kan. So kita klik Playfair Display ni. Okay, jadi dia akan keluar lah jenis tulisan yang lain. Okay, boleh besarkan. Ataupun tulisan lain lagi korang boleh pilih Laura. Laura pun sesuai. Ataupun korang boleh pilih juga Tinzel. Okay, katakan saya nak Laura, jadi saya undur balik. Okay, jadi ni adalah tulisan Laura. Kalau korang nak tambah teks lain pun boleh. Katakan saya nak tambah teks tarikh dekat bawah ni kan. Jadi saya just highlight semua and ke atas sikit. Dekat bawah ni saya just klik teks at text box ni. Jadi saya tulis lah bertarikh. Kat bawah ni masukkan tarikh berapa, 7 Jun 2025. Kalau korang nak besarkan, boleh besarkan je. Kita buang gap ni, boleh kecilkan guna point dekat hujung ni. Next, kalau korang nak masukkan logo sekolah korang, korang boleh klik upload file and then masukkan logo. Okay, lepas tu kita klik lah. Jadi kita kecilkan dia and then kita boleh letak maybe dekat atas lah, sesuai kan. Okay, kalau korang tengok dia ada background ni kan, background warna putih ni yang mengganggu design CJ ni. Jadi kita boleh klik
logo ni, and then korang boleh klik background remover. Yang ni kalau korang ada Canva Pro lah. Okay, bila kita klik background remover tu, okay, nampak dia punya background terus hilang. Okay, so kedudukan dia korang boleh adjust lah, nak letak dekat mana kan. And then yang ni maybe korang nak kecilkan sikit semua tulisan ni, boleh kecilkan lah. Okay, mengikut kreativiti korang. So kita boleh double check kita punya CJ ni. Contoh yang ni saya dah tulis CJ pernyataan kan, so of participation ni tak perlulah. Okay, jadi yang ni kita boleh besarkan sikit dan gerakkan ke posisi yang sesuai. Okay, now saya nak share tips yang pertama. Dia kata korang malas nak translate satu-satu ke dalam bahasa Melayu, korang boleh auto translate semua teks dalam CJ ni hanya dengan satu klik. Cara dia, korang klik teks yang korang nak translate kepada bahasa Melayu tu, klik 3 titik, and then dekat bawah ni korang nampak perkataan translate text ni kan. Okay, translate text, and then translate text. Translate tu select language, kita pilih Malay lah. And then dekat bawah ni korang boleh pilih teks mana yang korang nak translate ke dalam bahasa Melayu tu. Jadi katakan saya nak translate semua dalam satu page ni, so saya klik je translate page, and then klik translate. So nampak perbezaan dia. Sebelum ni for attending the seminar business solution bla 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 ni kan, tapi lepas kita dah translate teks ni, dia dah bertukar kepada bahasa Melayu semua sekali. Okay, CJ ini diserahkan kepada nama pelajar untuk menghadiri seminar pengarah pentadbir. Okay, so memang dia tukar dah semua sekali, korang dah tak perlu adjust dah satu-satu. Okay, memang mudah lah. Lepas korang dah siap design CJ ni, mungkin ada beberapa orang pelajar yang korang kena buat CJ untuk diorang, so korang boleh duplicate lah CJ ni untuk beberapa orang pelajar korang tu. Klik duplicate page. Dia kata ada 5 orang kan, so boleh klik 5 kali lah. Okay, ada 5 ni, and then setiap satu ni kita boleh tukarlah nama pelajar tu. Contoh yang ni nama Husna Amira. Okay, yang ni nama Joshua Halfi. Kalau besar sangat kita kecilkanlah sikit. Okay, and make sure dia duduk center. And then kat bawah ni pun samalah. Okay, tukar nama seorang-seorang. So saya nak share tips yang kedua. Andai kata terlalu ramai pelajar yang korang nak kena buat CJ, korang malas nak type nama satu-satu dalam CJ ni, korang boleh guna apps Bulk Create. Yang mana apps ni korang boleh buat banyak mana pun CJ yang korang nak sekaligus. Memang mudah dan cepat. Okay, tak kisahlah ada 40 ke 50 pelajar ke, guna je Bulk Create ni. Tak perlu dah type nama satu-satu. So cara nak buat dia, first kita make sure dalam design kita ni hanya ada satu page je, jangan ada banyak-banyak page, sebab nanti dia akan redundant, dia akan berulang. Jadi kita pilih page mana yang kita nak. Saya akan ambil yang nombor 2 ni. Yang atas ni delete, bawah ni delete. Okay, dah tinggal satu page ni kan. Okay, jadi cara dia, korang gerakkan mouse korang ni ke bahagian kiri dan klik apps. Dekat bahagian search Canva apps ni, korang type Bulk Create, klik enter. Korang boleh pilih Bulk Create ni. Okay, jadi first step dia dekat sini, korang boleh pilih sama ada nak masukkan data secara manual ataupun nak masukkan data daripada Excel. Jadi saya akan pilih upload data daripada file Excel saya, sebab dalam file Excel saya tu dah ada data-data pelajar. Ini adalah file Excel saya. Dalam file ni ada nama peserta dan nama-nama pelajar. So saya akan pilih file ni nanti. Okay, kita klik upload data, klik file nama peserta ni, and then klik continue. So dekat sini dia dah masukkan file Excel kita ni, yang TMT1 ni file Excel kita tadilah. And then step kedua dekat sijil ni, korang kena pilih bahagian mana yang korang nak masukkan data daripada file Excel tu. Jadi kita sekarang ni kita nak ganti nama-nama pelajar ni kan. Jadi kita klik bahagian nama pelajar ni lah, klik connect data. Lepas tu korang boleh pilih file TMT1 ni, file Excel yang ada nama-nama pelajar tadi tu. Klik je, and then klik continue. So Canva ni dia akan detect maklumat daripada
file Excel kita tu dan dia akan keluarkan lah dekat sini. Jadi kita boleh pilih nama yang kita nak gantikan dekat dalam file ni. Contoh sekarang nama peserta ni tak perlulah kan, sebab yang ni just header je dalam file Excel saya tu. Jadi saya untick, and then yang lain ni kita boleh print lah. Okay, so kita klik generate 5 design. Dia dah create dah one design, create and save to your project. So kita tengok dalam folder kita. Tengok dah keluar dah. Tadi kita dah create 5 design kan, sekarang dah ada 5 design dengan semua nama yang berlainan. Husna Amira, Joshua Alfi. So kalau korang tengok yang ni tak okey, dia punya size ni, korang boleh adjust lah bagi okey. Ain Afika, Rabia Ismail Hassan ni. So dia siapkan terus tanpa perlu kita print satu-satu. So untuk bug create ni dia adalah pro feature. Jadi kalau korang nak dapatkan Canva Pro, boleh klik link yang saya share dalam description box. Okay, now lepas dah siap design CG apa semua, korang boleh download file korang dalam bentuk PDF. So saya nak share tips yang ketiga. Bila korang nak download file ni, korang download dalam format PDF print. Boleh klik share, klik download. Kat bahagian file tab ni, pilih PDF print. Kenapa kena pilih PDF print? Sebab CJ ni biasanya kita nak print kan. Jadi antara PDF standard dengan PDF print ni, PDF print ni akan beri kita hasil yang lagi tinggi lah, kualiti yang lagi tinggi. So pilih PDF print. Okay, color profile ni pula korang boleh pilih CMYK. Color profile ni sesuai lah kalau korang nak print produk korang tu. And then kita klik download. Okay, now kita dah berjaya download file kita. Pergi dekat bahagian download. Lepas dah siap download tu, korang boleh directly print lah PDF tu. Okay, dah siap dah. CJ kita memang mudah, cepat dan nampak profesional. Saya akan share banyak lagi info lain berkaitan Canva lepas ni. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.